saya sebagai apa ni jawatankuasa PAS Pusat yang membawa mereka ini ingin memaklumkan kepada pihak Suhakam bahawa kita telah melakukan semua prosedur sepatutnya untuk mengadakan ceramah, dan kita akan bagi dokumen ini, permohonan yang kita buat. Bila permohonan itu tidak diluluskan, kita telah buat rayuan kepada pihak polis, dan kita buat di premis persendirian, kawasan yang luas dan mempunyai tempat letak kereta yang selesa, untuk mengelakkan kesesakan lalu lintas yang biasanya jadi alasan kepada pihak polis untuk tidak memberikan permit. Dan dalam kes di Batu Pahat, kawasan yang digunakan adalah premis PAS, di markas PAS kawasan Batu Pahat, yang premis itu telah digunakan 15 tahun lamanya yang buat ceramah sebelum daripada itu, dan tak bermasalah pun. Tapi dalam dua-dua kes ini, pihak polis telah mengambil tindakan yang sangat ekstrim, bukan sahaja menghalang membuat sekatan jalan raya, tetapi telah bertindak untuk membuat tangkapan, dan bukan sahaja membuat tangkapan, tetapi mereka telah melakukan provokasi terhadap mereka-mereka yang hadir dalam dalam himpunan pada pada tarikh tersebut. Sebab itu kami mengharapkan kepada pihak Suhakam supaya dapat membuat suatu siasatan terhadap kedua-dua insiden ini yang ternyata sangat bertentangan dengan hak asasi dan juga kebebasan bersuara bagi pihak rakyat yang ingin meluahkan perasaan, pandangan mereka atas sesuatu isu dan ingin menyampaikan maklumat kepada rakyat. Najib Tun Razak buat statement, buatlah dekat stadium. Mohonlah Dewan. Bila kita buat tempat ni pun tak lulus juga. Kita pernah mohon nak buat stadium, tak dapat juga. Balai raya yang dia sebut, mohonlah balai raya, tak boleh juga. So sekarang kita nak tanya, mana tempat yang boleh? Kalau dia kata stadium pun tak boleh, himpunan jalanan pun tak boleh. Jadi sebenarnya kita nak minta pihak polis declare mana tempat yang boleh. Jadi kalau tempat yang premis kita ni, ibarat rumah kita, ibarat rumah saya pun saya tak boleh nak duduk. Jadi adakah negara kita sedang menuju sebuah negara komunis yang langsung menutup kebebasan kepada rakyat? Jadi ini saya bagi saya satu hal yang sangat penting yang patut kita minta declare lah. Ini pihak polis tolong declare. Standardnya ketua polis negara buat satu istiaran, memang tak boleh buat apa-apa perhimpunan. Lagi senang lah. Kita nak tentukan sikap kita. Dan pada malam tersebut, ketika saya mempengerusikan ceramah tersebut dalam lebih kurang 3 minit, pihak polis telah pun menyerbu ke dalam premis PAS, ke dalam markas, dan telah menghentikan ceramah dengan merampaskan mic, memutuskan mikrofon, talian mikrofon. Dan pihak polis bukan sekadar memasuki premis, tetapi telah dengan pihak FRU sendiri telah naik ke atas pentas bagi menghentikan ceramah. Dan kemuncak kepada halangan polis tersebut, mereka telah menghalau semua pimpinan PAS, pimpinan Pakatan Rakyat dan juga penyokong-penyokong daripada premis dan keluar daripada kawasan markas tersebut. Sedangkan markas itu adalah hak milik parti. Tetapi polis telah mengarahkan semuanya keluar, telah menghalau keluar, dan seramai 9 orang telah ditahan. 9 orang telah ditahan pada malam tersebut dan dibebaskan dengan jaminan. Artinya surat yang dibenarkan, yang tidak dibenarkan, nombor suratnya sama, tetapi dan nama ketua polis pun sama, tetapi sainnya berbeza. Daripada dua orang yang berbeza. Jadi kita nak juga dalam siasatan suasana ini, bagaimana boleh berlaku kalau nombor suratnya sama, sainnya berbeza. Ospidi yang sama. Ospidi yang sama. Tapi sainnya lain. Oh, berapa?